Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pengguna My Syarikat. Terima kasih di atas sokongan anda kepada pihak My Syarikat. Di dalam siri tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara untuk lakukan payroll untuk kali pertama menggunakan sistem My Syarikat. Langkah pertama, anda hanya perlu log masuk menggunakan akaun HR yang telah didaftarkan. Setelah berjaya log masuk, klik pada paparan payment. Di sini, terbahagi kepada dua bahagian iaitu salary payroll dan payment voucher. Klik pada paparan salary payroll. Di bahagian salary payroll, ada dua cara untuk lakukan payroll. Langkah pertama, klik pada paparan employee salary table. Di sini, sistem akan paparkan kesemua nama pekerja anda. Klik pada ikon pensel untuk lakukan kemaskini. Di ruangan ini, anda hanya perlu kemaskini untuk kali pertama sahaja. Pastikan anda hanya isikan fixed monthly salary. Pada bahagian salary type, terdapat 3 bahagian iaitu monthly, daily dan hourly salary. Pastikan anda masukkan butiran yang diperlukan seperti basic salary. Untuk caruman EPF, terdapat 11% dan 13%. Anda juga boleh masukkan allowance tetap di sini dan sekiranya anda ingin lakukan penambahan allowance, anda boleh klik pada paparan Add Additional Item dan masukkan butiran yang diperlukan. Setelah selesai, anda boleh klik pada paparan Recalculate dan seterusnya boleh klik pada paparan Save Changes. Untuk langkah kedua, anda boleh klik pada paparan Salary Payroll List. Untuk menyediakan payslip staff, klik pada paparan Rent Payment, masukkan butiran yang diperlukan seperti tarikh. Setelah selesai, anda boleh klik pada paparan Generate Payment. Setelah selesai, tarikh tersebut akan keluar dan status akan menjadi preparing. Seterusnya, anda boleh klik pada ikon mata. Di sini, anda boleh buat sebarang penambahan atau penolakan lain dengan klik pada ikon pensel untuk lakukan kemaskini. Anda boleh kemaskini sebarang perubahan yang ingin dimasukkan pada ruangan ini. My Syarikat juga akan bantu kirakan dari segi caruman seperti EPF, SOKSO, EIS dan juga PCB. Dan sekiranya setelah selesai, anda boleh klik pada paparan Recalculate dan kemudian klik pada paparan Save Changes. Setelah selesai, anda boleh lihat dahulu payslip yang telah disediakan dengan klik pada ikon View Payslip. Dan sekiranya jumlah yang dimasukkan adalah tepat, anda boleh klik button Next untuk lakukan penghantaran payslip. Terakhir dalam payroll proses adalah payment and close payroll. Di dalam My Syarikat, pembayaran gaji adalah menggunakan konsep pembayaran secara serentak. Untuk lakukan kaedah ini, anda boleh mendapatkan bank file di bahagian bawah. Di My Syarikat, kami telah menyediakan 3 bank file yang anda boleh gunakan, iaitu CIMB Biz Channel, yang kedua Maybank to You Business, yang ketiga Public Bank. Jika anda tidak mempunyai 3 akaun di atas, boleh sahaja lakukan pembayaran yang berasingan. Untuk bayaran caruman seperti EPF, SOKSO dan EIS juga menggunakan kaedah yang sama, anda boleh muat turun di ruangan list statutory di bawah ini mengikut nama caruman tersebut. Bagi payslip staff, My Syarikat memudahkan tugasan anda dengan penghantaran secara serentak kepada semua pekerja. Untuk paparan export payslip adalah untuk anda sekiranya anda perlukan butiran untuk simpan di dalam pejabat. Itu sahaja untuk tutorial kali ini. Sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, anda boleh terus berhubung dengan tim kami. Jumpa lagi di sesi tutorial akan datang. Terima kasih.